Satu bunyi yang sebenarnya define ekonomi Malaysia. Ia bukan bunyi mesin kilang atau bunyi makmal teknologi tinggi. Ia adalah bunyi chop getah, the sound of a rubber stamp yang keni atas kertas dalam pejabat yang tak ada tingkap. Ia adalah bunyi perbualan perlahan dalam coffee shop, tapi sebenarnya orang bukan minum kopi pun. Ia adalah bunyi sebuah sistem yang secara senyap, efisien dan brilliant telah dikorek keluar isinya dari dalam. Hari ini kita nak sembang pasal sesuatu yang ramai orang ingat dan orang faham. Tapi sebenarnya hampir tak ada siapa pun nampak. Kita nak cakap pasal operating system sebuah negara. Sebab kalau korang nak faham kenapa sebuah negara yang ada segala macam advantage, natural resources, lokasi yang strategik, rakyat yang bijak, boleh tersangkut dalam satu dead zone, korang kena tengok kod dia. Korang kena tengok the corruption. Tapi lupakan apa yang korang fikir pasal rasuah. Lupakan versi Hollywood yang ada beg berisi duit tunai. Kita nak pergi lebih dalam. Kita nak tengok the structural decay of Malaysia. Sebelum kita pergi jauh, aku kena bagi shout out kepada sumber asal. Segala apa yang kita bincang hari ini adalah berdasarkan satu massive deep dive selama 2 jam dari The Gutshot Podcast, terutamanya episod 38 bersama Said Akbar Ali. Kalau korang nak tengok data sebenar dan kepakaran tanpa tapisan yang inform essay ini, korang kena pergi ke channel dorang. Diorang tengah buat kerji long form truth telling yang dunia ni memang perlukan. Serius, pergi subscribe diorang. Kita mula dengan benda kecil. Kita mula dengan seorang tukang kasut. Seorang pak cik yang duduk atas kotak kat tepi kaki lima di Kuala Lumpur. Dia tengah baiki kasut. Dia tak ada permit. Kenapa dia tak ada permit? Sebab proses nak dapatkan satu permit tu adalah satu birokrasi yang nightmare yang memang direka untuk buat kau gagal. Jadi dia duduk situ secara teknikalnya illegal dan sangat vulnerable. Sekarang ada pegawai pengun kuasa datang. Dalam sistem yang berfungsi, pegawai itu akan bagi saman atau suruh dia pindah. Tapi dalam sistem di mana rasuah adalah kod dia, benda lain pula berlaku. Pegawai itu tak nak saman untuk kerajaan. Dia nak tiket loteri atau dia nak lima ringgit. Inilah yang kita panggil street level decay. Benda ni kecil, hampir tak nampak tapi bila ada berjuta-juta interaksi kecil macam ni berlaku setiap hari, kau akan bina satu budaya di mana undang-undang tu bukan lagi rule, tapi sekadar cadangan yang boleh negotiable. Sekarang kita zoom out. Jauh sikit. Lepas daripada tukang kasut tadi, lepas daripada jalanan, terus masuk ke dalam bangunan pencakar langit kerajaan. Syed Akbar Ali tunjukkan satu fenomena yang merupakan big boss dalam rasuah Malaysia. Sistem tender specifically sistem Alibaba. Macam ni cara dia berfungsi. Dan benda ni sebenarnya sangat devastatingly simple. Kerajaan buat keputusan nak bina sekolah atau lebuh raya. Diorang kata kontrak ni mesti bagi dekat syarikat Bumi Putra untuk bantu ekonomi kaum majoriti. Atas kertas, great. Ia adalah social engineering. Ia adalah pemerkasaan. Tapi realitinya, ia adalah satu shell game, permainan kulit. Satu syarikat ditubuhkan dia ada nama pemilik yang betul dalam dokumen, dia ada political connections yang betul, dia menang kontrak 100 juta ringgit. Tapi syarikat ni tak ada pun jengkaut sebiji. Dia tak ada seorang pun engineer. Jadi apa dia buat? Dia ambil kontrak 100 juta ringgit tu dan dia jual kerja tu dekat syarikat kontraktor sebenar dengan harga 70 juta ringgit. Orang tengah ni, si Ali tadi, simpan 30 juta ringgit tanpa buat apa-apa kerja pun. No value created. No innovation cuma sekadar cukai 30 juta ke atas duit rakyat. Inilah yang kita panggil rent-seeking. Perbuatan buat duit dengan cara mengawal sumber bukannya dengan mencipta sesuatu yang baru. Dan ini kika dia. Disebabkan profit margin dia dah cukup gemuk, tak ada siapa pun dalam rantaian tu ada insentif untuk jadi efisien. Kontraktor sebenar kena dipecit, kerajaan kena bayar lebih dan rakyat dapat jambatan yang kosnya dua kali ganda mahal. Tapi tahap keselamatannya mungkin separuh jalan je. Bila benda ni jadi sekali, itu skandal. Tapi bila benda ni dah jadi selama 60 tahun, ia menjadi ekonomi. Kat sinilah debt zone tu bermula. Said Akbar Ali cakap pasal Corruption Perception Index, CPI. Ia macam satu termometer untuk jiwa sesebuah negara. Dia perasan satu pattern. Setiap kali skor Malaysia mula jatuh, setiap kali persepsi rasuah tu mencecah tahap tertentu dalam angka 50-an atau 60-an, negara tu akan terlanggar dinding. Kenapa? Sebab rasuah ni bukan sekadar kos tambahan. Ia adalah massive friction. Dia macam kau cuba lari marathon dalam kolam renang penuh dengan air sirap pekat. Kau boleh buat sekejap, tapi lama-lama muscle kau akan give up. Bila kod sesebuah negara adalah siapa yang kau kenal, bukannya apa yang kau boleh buat, orang yang paling bijak dan bertalent akan lari. Inilah brain drain. Kenapa seorang engineer Malaysia yang hebat nak duduk dalam sistem di mana dia tak boleh menang kontrak kecuali dia ada political patron? dia pergi Singapura, dia pergi Australia, dia pergi US. Malaysia eksport bakat dia dan import kerosakan dia sendiri. Dan benda ni akan trickle down. Dia akan sentiasa turun ke bawah. Fikir pasal monopoli. Di Malaysia, barang keperluan tertentu, macam beras, dikawal oleh entiti besar dengan had eksklusif. Tak ada persaingan, tak ada tekanan free market untuk pastikan harga rendah atau kualiti tinggi monopoli ini selalunya berkait balik dengan golongan elit politik yang sama yang dapat untung dari sistem tender tadi. Bila harga beras naik atau kos tol tekal tinggi, itulah cukai rasuah. Ia adalah pemindahan kekayaan secara terus dari poket orang yang kerja dua jobs masuk ke dalam akaun bank orang yang dah ada harta lebih daripada apa yang diorang boleh belanja dalam sepuluh keturunan. Tapi dia jadi lagi gelap. Syed Akbar Ali buat satu kaitan yang ramai orang terlepas pandang. Dia kaitkan rasuah peringkat tinggi dengan ahlong, lintah darat. Kalau bank dikawal oleh sekumpulan kecil pemain yang cuma peduli pasal big fish dan kalau kos sari hibat pula melambung sebab monopoli dan rent seeking, ke mana orang biasa nak pergi bila orang tak mampu bayar bil? Orang pergi ke kawasan gelap. Orang pergi cari orang yang akan patahkan kaki kau kalau kau tak bayar. Orang yang kena simbah cat merah dekat rumah sebab hutang ahlong, itu bukan sekadar masalah jenayah. Itu adalah masalah sistemik rasuah. Ia adalah hasil daripada ekonomi yang telah dirig untuk melayan orang atasan dan memicit orang bawahan. Jadi macam mana nak fix benda ni? Adakah sekadar undi orang yang lebih baik? Said Akbar Ali sangat pragmatik. Dia cadangkan sesuatu yang bunyi macam bosan tapi sebenarnya revolutionary. Digitization. Cuba fikir, kenapa penguat kuasa tu nak tiket loteri? Sebab dia berdiri depan kau masa tu. Dia ada kuasa untuk menentukan nasib kau pada saat tu. Tapi macam mana kalau kau boleh mohon permit guna app? Macam mana kalau approval tu dikendalikan oleh algoritma yang tak kisah pun siapa pakcik kau? Bila kau buang human gatekeeper, kau buang peluang untuk rasuah. Kau buang friction dalam sistem. Kau buat kod tu jadi terbuka atau transparent. Tapi teknologi tu cuma alat. The real fix, ia adalah pengakhiran budaya Alibaba. Ia adalah transition daripada ekonomi rent-seeking kepada ekonomi value-added. Ia adalah satu tugas yang sangat susah iaitu memberitahu golongan elit yang berkuasa bahawa dorang kena mula bekerja betul-betul untuk dapatkan duit dorang. Cerita Malaysia sekarang ni adalah satu perlumbaan. Perlumbaan antara orang yang cuba baiki kod dia dengan rot atau kerosakan yang cuba nak makan hardware tu terus. Kita nampak tanda-tanda pergelutan ni merata-rata tempat. Kita nampak dalam pertukaran kerajaan. Kita nampak dalam protes. Kita nampak cara anak muda Malaysia bersembang sesama dorang dalam talian. Diorang mula sedar yang systemic corruption ni bukan sekadar istilah politik yang abstrak. Ia adalah sebab kenapa diorang tak mampu beli rumah. Ia adalah sebab degree diorang tak boleh bagi kerja yang dijanjikan dulu. Ini bukan sekadar cerita Malaysia. Ini cerita untuk semua orang. Ia adalah satu amaran tentang apa yang berlaku bila kita berhenti kisah pasal plumbing atau sistem dalaman demokrasi kita. Aku nak akhir kat mana aku mula tadi. Investigasi ini cuma permulaan je. Kalau korang betul-betul nak faham isu struktur yang dalam ni, kalau korang nak dengar Syed Akbar Ali terangkan sejarah kejatuhan UMNO, realiti oligopoli perbankan dan cara spesifik sistem tender ni boleh diruntuhkan, korang kena tengok video asal tu. The Gutshot Podcast memang tengah buat kerja. Diorang tanya soalan yang buat orang berkuasa rasa tak selesa. Pergi ke channel diorang. Tengok episod 38. Sokong orang yang cuba nak suluh cahaya ke dalam pejabat-pejabat gelap dan coffee shop yang sunyi itu. Sebab satu-satunya cara nak ubah kod tu adalah dengan faham macam mana ia ditulis pada mulanya. Malaysia ada segalanya untuk jadi satu miracle. Dia cuma perlu berhenti jadi satu shell game.